Pengajaran kali ini berkaitan tajuk bearing di mana subtajuk adalah penyelesaian masalah. Pengendalian tajuk ini menerangkan bagaimana menyelesaikan masalah melibatkan bearing. Contoh satu, dalam rajah di bawah, P, Q dan R ialah tiga buah pondok dalam sebuah taman rekreasi. P terletak ke utara Q. Kita lihat P dan Q. Kita bina satu garis dan kita letak di sini utara. Maka di titik R pun garisan yang sama, garisan yang selari kita letakkan utara. Soalan berbunyi, hitungkan bearing Q dari R. Jadi untuk mendapatkan jawapan, langkah yang pertama kita cari sudut PQR. Di mana sudut PQR adalah, oleh kerana gambar di gambar rajah segitiga, sudut PQR diperolehi dengan kaedah 180, tolak 60, tolak 50, melahirkan sudut 70 darjah. Jadi sudut di sini 70 darjah. Dan kita melihat kedua-dua garisan merupakan garisan selari. Sudut 60, sudut di sini pun sudut 60 darjah menggunakan sifat garisan selari, sudut selang seli. Oleh itu, bearing Q dari R. Bearing Q dari R, kita cari titik R, kita lihat utara bergerak mengikut arah jam sehingga jumpa garisan Q dan R. Jadi sudut ataupun bearing Q dari R merupakan sudut di sini, iaitu satu pusingan 360 kita tolak dengan 50 darjah dan kita tolak dengan 60 darjah untuk melahirkan 250 darjah. Oleh itu bearing Q dari R merupakan jawapan 250 darjah. Contoh 2, dalam rajah di bawah A, B dan C terletak pada satah mengufuk. Titik C terletak ke timur titik B dan panjang BA sama dengan panjang CA. Soalan dikemukakan iaitu hitung bearing A dari C. Daripada maklumat soalan, diberitahu bahawa titik C terletak ke timur titik B. Pada titik B, kita lukis satu garis mencancang utara yang melalui titik B. Garisan pencancang utara dengan garisan BC membentuk sudut 90 darjah. Oleh itu, sudut yang berada di sini merupakan sudut 90 tolak 55 darjah, melahirkan 35 darjah. Maklumat yang kedua, panjang BA, BA sama panjang dengan CA. Oleh itu, sudut CBA sama dengan sudut CAB, iaitu 55 darjah. Maka sudut BCA boleh dicari melalui 180 darjah tolak 55 darjah tolak 55 darjah untuk melahirkan sudut 70 darjah. Kemudian kita bina satu lagi garis selari utara melalui titik C. Dan soalan bearing A dari C merupakan utara bergerak mengikut arah jam sehingga jumpa garisan AC. Sudut di sini 90 darjah, sudut di sini 90 darjah, sudut di sini pun 90 darjah. Jadi sudut di sini adalah 90 darjah tambah 90 darjah, tambah 90 darjah, tambah 70 darjah untuk melahirkan sudut 340 darjah. Oleh itu, bearing A dari C, jawapan adalah 340 darjah. Contoh 3, dalam rajah di bawah, ABC ialah sebuah segitiga pada tanah mengufuk. Hitung bearing A dari B. Berdasarkan rajah yang diberi, kita melihat garis mencancang utara melalui titik C. Kita bina garis yang sama yang selari dengan garis mencancang yang melalui titik C pada titik B.
menggunakan sifat garis lari, sudut di sini 75 darjah, hasil tambah dalam sudut pedalaman dalam garisan selari adalah 180 darjah. Oleh kerana sudut di sini 75 darjah, bermakna sudut di sini 180 tolak 75 darjah, melahirkan 105 darjah. Dan bearing A dari titik B, kita melihat titik B, kita melihat utara bergerak mengikut arah jam sehingga jumpa garisan AB. Jadi sudut di sini merupakan sudut satu pusingan lengkap 360 darjah, tolak 40 darjah, tolak 105 darjah untuk melahirkan sudut 215 darjah. Oleh itu, bearing A dari B adalah 215 darjah. Contoh 4, suatu pelampung keselamatan P terletak pada bearing sipar 28 darjah dan sejauh 5 km dari sebuah menara rumah api Q. Pada suatu ketika, kedudukan sebuah kapal L adalah dengan keadaan jaraknya dari pelampung keselamatan ialah 10 km dan sudut LPM sama dengan 90 darjah. Cari soalan A, bearing kapal itu dari rumah api. Soalan B, jarak kedudukan kapal itu dari menara rumah api. Untuk menjawab soalan, untuk contoh 4, langkah yang pertama, kita lukis gambar rajah. Iaitu yang pertama, kita melukis bearing sipar 28 darjah. Kita bina garis utara. Kita letakkan titik Q yang merupakan menara rumah api. Dan kita bina sudut 28 darjah. Dan di sini adalah titik P. P merupakan pelampung keselamatan. Jarak P, pelampung keselamatan dengan rumah api adalah 5 km. Manakala diketahui bahawa pada suatu ketika kedudukan sebuah kapal L adalah dengan keadaan jaraknya dari pelampung keselamatan ialah 10 km. Dalam keadaan sudut LPM 90 darjah. Jadi kita bina satu lagi garis. Di mana kita meletakkan sudut di sini 90 darjah. Dan di hujung L untuk kapal. Kemudian saya sambungkan Q dan L. Dan kita bina satu garisan utara melalui titik L. Dan langkah yang pertama, kita dapatkan sudut PQL. Sudut PQL. Dan sudut PQL, saya gantikan sebagai sudut theta. PQL, di sini saya meletakkan theta. P dan L, jarak adalah 10 kilometer. Jadi untuk mencari sudut theta, kita guna rumus tangent. Tangent theta sama dengan 10 bahagi 5. Iaitu tangent theta sama dengan 2. Untuk mendapatkan sudut theta, pindahkan tangent ke sebelah kanan menjadi tangent songsang 2 dan bacaan theta dilahirkan sebagai 63.4 darjah. Jadi sudut di sini 63.4 darjah. Dan untuk mencari jawapan bearing kapal dari rumah api, kita lihat utara, kita bergerak ikut arah jam sehingga jumpa garisan yang menyambungkan rumah api dan kapal. Jadi bearing kapal dari rumah api adalah sudut 28 darjah tambah sudut 63.4 darjah melahirkan sudut 91.4 darjah. Oleh itu, bearing kapal dari rumah api adalah 91.4 darjah.
Untuk menjawab soalan B pula, iaitu soalannya berbunyi cari jarak kedudukan kapal itu dari menara rumah api. Iaitu jarak daripada rumah api Q, kapal adalah L. Kita nak mencari panjang QL. Untuk mencari panjang QL, oleh kerana segitiga yang ada di sini merupakan segitiga bersudut tegak, panjang QL boleh dicari menggunakan teorem Pythagoras, iaitu QL berkuasa 2 sama dengan 5 berkuasa 2 tambah 10 berkuasa 2. QL berkuasa 2, 5 berkuasa 2 melahirkan 25, 10 berkuasa 2 melahirkan 100. QL berkuasa 2 sama dengan 25 tambah 100 melahirkan 125. Oleh itu, QL adalah pindahkan kuasa 2 ke kanan menjadi punca kuasa 2, 125. QL memberikan jawapan 11.18 km. Dimudahkan sebagai 11.2 km. Oleh itu, jarak kedudukan kapal dari menara rumah api adalah 11.2 km. Selain daripada itu, panjang QL boleh dicari menggunakan nisbah trigonometri cos, iaitu cos sudut 63.4 darjah bersamaan dengan 5 bahagi dengan panjang QL. Dan kita letakkan 1 di bawah cos 63.4 darjah. Kita tak silang, kita mendapat QL cos 63.4 darjah bersamaan dengan 1 darab 5, 5. QL bersamaan dengan 5 bahagi cos 63.4 darjah. Melahirkan QL 11.16 km. Dibundarkan 11.16 km, kita mempunyai jawapan 11.2 km. Oleh itu, jarak kedudukan kapal dari menara rumah api adalah 11.2 km. Kesimpulan dari pengajaran sebentar tadi, untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan bearing, ikutlah langkah-langkah yang berikut. Langkah pertama, lakar sebuah gambar rajah berdasarkan situasi yang diberi. Langkah yang kedua, selesaikan masalah itu dengan menggunakan pengetahuan berhubung dengan trigonometri, teorem Pythagoras dan bearing.